Satu larian yang baik terus daripada line out sebentar tadi. Cuba Anung untuk mengofload. Tidak dibenarkan oleh pengadil kerana sudah dikeluar, sudah keluar daripada kawasan permainan. Satu lagi layangan kad daripada pengadil perlawanan. Ketika ini 5 di dalam padang untuk Besut. Time off. Kemungkinan ada kecederaan yang berlaku. Satu line out untuk AKB Besut. Masih kedudukan 5 berbalas kosong. Apa-apa pun boleh terjadi pada ketika ini. Besut sekarang bermain dengan 6 orang akibat satu simbin yang mereka perolehi sebentar tadi. Cantik layout tersebut. Terus lagi untuk KB Besut. Laju di situ. Pick up yang baik. Cubaan untuk menembuk di bahagian tengah. Support yang laju. Lagi fishing yang kali kedua ini. Dan try yang kedua bagi KB Besut. Kita akan kembali selepas ini pada live yang berikutnya untuk aksi-aksi final di petang ini.
Jangan kemana-mana, nantikan kami di live yang seterusnya.